Hai, semuanya ke YouTube. Jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, kepada korang yang masih baru lagi dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. Skuad Harimau Malaya sudah mulakan kem latihan pusat di Johor Bahru. Pemain dan pegawai skuad Harimau Malaya menjalani ujian rapid antigen sebelum mula kem latihan pusat di Johor Bahru. Para pemain serta barisan kejurulatihan dan pegawai skuad kebangsaan Harimau Malaya telah menjalani ujian rapid antigen setibanya mereka di hotel penginapan pasukan di Johor Bahru, Johor tengah hari tadi, dan kesemua keputusan adalah negatif COVID-19. Mereka akan berkumpul untuk kem latihan pusat selama 9 hari bagi persiapan menjelang baki 3 perlawanan Kumpulan G, pusingan 2 kelayakan Piala Dunia 2022 dan Piala Asia 2023 bertemu UAE, Vietnam, Thailand dan UAE pada Jun nanti. Hari pertama kem latihan pusat skuad Harimau Malaya di Johor Bahru, skuad kebangsaan Harimau Malaya kendalian Tan Cheng Ho telah turun menjalani sesi latihan sulung mereka di pusat latihan JDT Padang Seri Gelam, Johor Bahru, Johor petang tadi. Kem latihan pusat 9 hari yang disertai 28 pemain itu adalah sebahagian persiapan menjelang baki 3 perlawanan dalam kumpulan G. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave a like button, share dengan kawan-kawan korang dan jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah. Percuma je guys dan gratis. Klik button loceng, klik all untuk mendapat full notification daripada Beto Syukri channel dan berjumpa lagi di konten-konten video yang akan datang. Assalamualaikum. See you guys on the next video. Bye guys.